Siapakah Syekh Abdullah Al-Harari, Al-Alim, Al-Allamah, Al-Faqih, Al-Mutqin, Al-Muwahid? Satu di antara daripada 17 ulama, satu daripada ulama tersohor, salah satu daripada ulama yang terkenal. Kalau dalam bidang akidah, rasa-rasanya beliau yang paling di depan daripada ulama dunia. Bukan ulama Mekah, ulama dunia semuanya. Kalau dalam bidang akidah, penguasaan tentang akidah Al-Asyairah dengan Al-Maturidiyah, yang kita katakan itu adalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang paling pakar, pakar, pakar spesialis dalam bidang ilmu akidah Al-Asyairah dengan Al-Maturidiyah, Syekh Abdullah Al-Harari rahimahullahu ta'ala. Beliau yang paling banyak memperkenalkan kepada kita melalui tulisan-tulisan, karangan-karangan, artikel-artikel, majalah-majalah yang beliau isi, atau karangan-karangan yang beliau karang, yang paling banyak memperkenalkan kepada kita tentang akidah tasybih dan tajsim, dan juga tentang penyelewengan, atau juga dengan akidah yang memperangkap akidah yang kita sebut dengan, yang mereka katakan dengan akidah salafi. Ulama yang paling banyak mencungkil, ulama yang paling banyak mengkritik, ulama yang paling banyak memprotes tentang akidah tasbih dengan tajsim, akidah Wahabi, itu adalah Syekh Abdullah Harari. Makanya di dunia ini tidak ada ulama atau tidak ada makhluk yang paling dibenci oleh mereka, sehingga dengan anak buah beliau tadi itu dikatakan sebagai kumpulan Al-Ahbash. Itu sebagai luahan rasa geram dan benci mereka kepada Syekh Abdullah Al-Harari. Kalau dikatakan mereka ekstrim, tidak, itu bukan ekstrim. Ini dalam rangka untuk menyelamatkan akidah umat. Beliau atau kebenaran senantiasa selalu dengan beliau. Beliau hafiz Al-Quran, hafal benaran, hafal dan memahami. Kemudian yang kedua, hafal kutubus sittah yang saya baca tentang beliau dan juga daripada murid-murid beliau. Beliau menghafal kutubus sittah atau Bukhari Muslim itu masih dalam usia masih awal lagi. Beliau yang mencabar Syekh Al-Albani, "Bani, kamu tidak hafal dalam 5-6 buah hadis dengan sanad yang bersambung sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Jadi kalau seandainya di dunia ini untuk yang sezaman dengan kita, beliau sudah meninggal dunia, untuk 30 tahun terakhir yang layak untuk dikatakan pakar dalam bidang akidah Asyairah dan Maturidiyah, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, insyaallah beliau pada urutan pada barisan yang pertama. Kalau kita inginkan atau kalau kita ingin mengatakan di antara daripada ulama yang zuhud dan wara pun juga beliau pun juga pada urutan yang pertama.